بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو حبيبه وصفيه وخليله وبعد السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita masuk pada surah yang baru, surah Al-A'raf, juzuk yang ke-8, muka surat 151. Suratul Makkiyah, surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum hijrahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja ada beberapa ayat yang turun di Madinah, seperti mana kata Aisyah radhiyallahu anha. Dan katanya juga bahwasanya setelah turun seluruh daripada surah Al-A'raf, lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan surah ini di dalam solat maghribnya dalam 2 rakaat, membahagikan 2 bahagian. Jadi surah Al-A'raf bukan termasuk surah-surah pendek, panjang, lalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam solat maghrib. Sehingga kata ulama, tidak semestinya dalam solat maghrib itu dibaca dengan ayat-ayat ataupun surah yang pendek. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kalanya membaca surah yang pendek, ada kalanya Rasulullah membaca surah yang panjang, sederhana panjang. Bahkan pernah Rasulullah SAW sebelum Nabi wafat, Nabi jadi imam salat maghrib, lalu Rasulullah membaca surah Wal-Mursalati 'Urfa. Lebih satu muka surat dibaca oleh Rasulullah dalam rakaat yang pertama sahaja. Walaupun begitu, selagi mana tidak memberatkan bagi makmumnya, maka bolehlah dibaca seperti mana mengambil pada kaedah urufiyah, tradisi masyarakat. Pada zaman para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kawasan yang membiasakan baca pendek-pendek saja. Tapi ada juga kawasan yang mana imam dia di antara sahabat, Muaz bin Jabal, Zaid bin Thabit, Abu Bakar, Umar, yang membacanya dengan surah yang panjang. Jadi itu juga termasuk sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim shad. Kitabun أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. صدق الله العظيم. Apabila kita memperhatikan surah yang terakhir yang kita baca, ayat yang terakhir dalam surah Al-An'am, firman Allah, inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Ujung pada huruf mim itu rahimun, kemudian diletak dengan mim kecil. Apabila saja ulama-ulama Quran letakkan mim kecil, maka menunjukkan bahawasanya surah Al-An'am itu tidak berakhir di situ, tetapi dia mempunyai sambungannya. Sambungannya adalah dalam surah Al-A'raf. Itu ada kaedah Quran. Ini menunjukkan Allah Subhanahu wa taala tidak mahu kita, walaupun telah selesai satu surah ke satu surah, tapi bila sampai ke satu surah lalu kita pun menutupnya. Tapi sambunglah lagi
Seperti mana Rasulullah SAW pernah ditanya, "Ya Rasulullah, bacaan Quran yang terbaik yang bagaimana?" Iaitulah kamu memulai sehingga sampai akhir, kemudian kamu kembali memulainya. Maksudnya minal jinnati wan nas, kemudian suratul Fatihah, kemudian alif lam mim dzalikal kitab. Pusinglah di situ dan tidak ada kita mengatakan seolah-olah Quran itu ada penutup dan penamatnya. Tidak ada. 30 juzuk itu disebut oleh ulama-ulama pada zaman Rasulullah SAW tidak dikenal dengan 30 juzuk. Satu hizib, dua hizib, satu ain, dua ain, satu maqra'. Tidak dikenal. Itu hanya ulama-ulama yang membahagikannya saja. Ulama kita yang membahagikannya saja. Jadi Allah Subhanahu wa taala menutup akhir daripada surah Al-An'am Rahimun. Sebagai ulama-ulama qiraat membaca Rahimun alif lam mim sad. Sebagian juga ulama-ulama qiraat membaca Rahimun bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sad. Ditegah dilarang baca Rahimun bismillahirrahmanirrahim. Waqaf dilarang. Dia mesti menyambung dengan ayat yang pertama. Itu kaedah. Seperti mana kita baca fasabbih bismi rabbika fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Jadi tidak bertawwaban. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada, ditegah dilarang. Sebab dia mesti fawasil, perlu disambung. Dan alif lam mim sad walaupun dia termasuk daripada huruf tapi dia muqati', muqati'ah, huruf-huruf yang putus. Sebab dia tidak dieja seperti mana kita membaca Quran dengan ejaan kitabun, itu ejaan. Tapi huruf yang kita sebut adalah huruf hijaiyah. Alif lam mim sad itu huruf. Dan orang Arab tidak mengenal satu-satu sebutan dengan sebutan huruf-huruf. Mereka tidak memahami. Bacaan Melayu kita memahami. Cuma kita memahami ada 2-3 perkara. Ada yang sekadar kita sebut, tapi kita tak tahu apa yang kita sebut. Ada yang kita sebut, kita tahu maksud satu persatu. Contoh TMB itu apa, kita tahu lah maksud T itu apa, N itu apa. Di kalangan orang Arab tidak dikenal alif itu apa, lam itu apa. Tiba-tiba Rasulullah SAW baca Quran, alif lam mim sad, itu huruf. Sehingga orang-orang Arab tertanya-tanya apa yang dibaca Muhammad. Dan wajib kita beriman bahawasanya alif lam mim sad 4 huruf, tapi di ayat. Sebagian ulama menyatakan bahawasanya alif lam mim sad belum ayat, sehingga kena sambung kitabun unzila ilaik, kena sambung sampailah lil mukminin, baru jadi ayat yang pertama. Khilaf ulama-ulama kita. Ulama Kufah hafal Asim mengira sebagai ayat. Ayat yang pertama alif lam mim sad. Pernah juga Rasulullah SAW bacakan Quran kepada para sahabat. Kerana dia adalah huruf-huruf yang terputus, maka Rasulullah ketika membaca kepada para sahabat, Nabi membaca satu persatu hurufnya. Alif lam mim sad. Tetapi bacaannya disattahkan. Maknanya nafas tak berhenti. Bukan baca alif lalu waqaf, lam
waqaf, tidak. Dibaca dalam keadaan nafas jalan, cuma sattah. Sattah maknanya berhenti bacaan, cuma nafas tu jangan berhenti. Doa kaedah yang dibaca oleh Rasulullah dan bacaan itu mutawatir. Itu yang dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya kita ulama Kufah tak baca begitu. Yang hafal Asim, bahkan jumhur ulama tidak membaca demikian, tapi Nabi pernah membacanya. Ada 10 qiraat, ada satu saja qiraat yang membaca dengan sattah tadi. Dan tidak lain, ulama kita ditanya mengapa dibaca sattah, tidak lain untuk menyempurnakan bacaan pada setiap huruf. Sehingga kata ulama, agar kamu mengetahui hikmahnya seperti mana di Rasulullah, tidak ada seseorang yang membaca Quran iaitulah satu huruf, maka Allah Subhanahu wa taala memberi pahala buatnya dengan 10 pahala ganjaran kebaikan hasanah. Dan tidaklah aku mengatakan alif lam mim itu satu huruf, lam alif itu satu huruf, alif itu satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Dah sad satu huruf, mana kita dapat 40 pahala. Secara umumnya begitu. Tetapi hadis pada riwayat Sayyidina Ali itu kalau kita baca begitu dalam keadaan tidak ada wuduk, cuma kita tidak menanggung hadas besar. Ada besar, haram bagi, kata ulama kita, haram seseorang yang berjunub atau berhadas besar membacanya. Tapi kita baca tidak ada wuduk, maka satu huruf 10. Tetapi kalau sekiranya kita baca dalam solat, maka satu huruf itu sehingga 100-nya pahala. Riwayat pada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kalau kita baca dalam solat yang dirilah, kalau solat kita seperti mana solat sunat, kita duduk, maka dapat pahala itu setengah. Sebab dikiaskanlah di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang yang solat sunat, kalau dia berdiri maka pahalanya penuh. Tapi kalau dia solat dalam keadaan duduk, dia dapat 1/2. Kalau sekiranya dia solat sunat dalam keadaan berbaring, ini tidak uzur. Dia diperbolehkan bagi itu solat sambil berbaring walaupun tidak uzur. Cuma dia mendapat pahala 1/2 daripada solat sunat yang dia duduk pula. Rasulullah mengiranya begitu. Dan ulama-ulama kita khilaf, tidak ada kesepakatan tentang adakah alif lam mim sad ataupun alif lam mim ataupun qaf nun kaf ha ya ain, kaf ha ya ain sad, huruf hijaiyah itu yang mempunyai tafsirannya, takwilannya, maksudnya. Ulama kita masih khilaf. Ada sebahagian di antara para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan permulaan pada huruf hijaiyah, pembukaan akan surah-surah dalam Quran dengan huruf-huruf hijaiyah ini, maka diserahkan kepada Allah. Hanya Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Tetapi pendapat itu tidak muktamad. Disebabkan Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, dia menafsirkannya dan menakwilkannya. Begitu juga Sayyidina Ali, walaupun mereka mempunyai beberapa pendapat. Satu pendapat tidak menakwilkannya, dalam pendapat yang lain dia menakwilkannya. Sebagian sahabat Rasulullah tidak menafsirkannya, tidak menakwilkannya, dan bagi mereka hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang mengetahui. Manakala bagi kita orang awam tidak diwajibkan untuk mengetahui perbahasan itu, khilaf itu, hanya cukup beriman bahawasanya ini kalam Allah, barang siapa membacanya dapat pahala, dan beriman ini ayat. Jangan mengatakan alif lam mim sad tidak termasuk ayat Quran, maka dia kafir. Dia kafir. Bahkan kalau sekiranya dia menggugurkan alif, maka dia kata huruf alif dalam pembukaan surah Al-A'raf bukannya Quran, dia bermula lam, maka kafir juga bagi dia walaupun satu huruf. Sebab huruf ni semua daripada Jibril alaihi salatu wassalam yang mengambilnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi beriman kepada Quran sehingga bukan sekadar beriman pada ayatnya, kalimahnya, sehingga pada setiap huruf-hurufnya.
Jadi yang dikhilafkan oleh ulama-ulama kita, sebagai ulama menyatakan bahawasanya alif lam mim sad ataupun huruf-huruf yang seperti mana pembukaan suratul Baqarah alif lam mim, Ali Imran alif lam mim, As-Sajdah alif lam mim, dan beberapa surah lagi. Ada yang alif lam ra, alif lam mim ra, ha mim, ain sin qaf, nun qaf, dan beberapa surah lagi lah dalam Quran. Ada di antara mereka mengatakan itu adalah potongan daripada Asma'ul Husna Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita nak mengetahui potongannya? Di sini diambil pada huruf yang pertama. Seperti mana contoh alif itu Allah, lam Latif, mim Majid. Antara yang menakwilkannya adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Seperti mana contoh, itu juga termasuk daripada Asma'ul Husna Allah Subhanahu wa taala yang ada yang dilengkapkan, ada yang tidak dilengkapkan, melainkan didatangkan 2 surah atau 3 surah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala antara nama Allah Ar-Rahman, alif lam ra ha mim betul nun, ya nun, Ar-Rahman alif nun lepas tu ada nun, alif lam ra ha mim nun, alif tu kita tak kira lah. Lalu bagaimana melengkapkannya? Alif lam ra ha mim nun. Bila dilengkapkan 3 surah ini, jadilah Ar-Rahman. Begitu. Sebagai ulama menafsirkan, menakwil begitu. Ini bukan ilmu kita lah, ini ulama-ulama kita dulu. Termasuk ilmu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, seorang paling hebat di antara para sahabat dalam menakwilkan Quran. Sebagian lagi kata ulama, Allah Subhanahu wa taala menurunkannya sebagai musamma. Musamma maksudnya nak beritahu ini salah satu nama surah. Tapi sebagai ulama mengatakan pendapat ini dhaif. Sebab kalimah musamma mesti adanya ejaan. Ejaan maksudnya seperti mana kita kata surah Al-A'raf. Ini bukan surah Alif Lam Mim Sad, tapi ini adalah surah Al-A'raf. Sebab ada kaitan dalam surah ini cerita Al-A'raf. Suratul Baqarah, kita tak sebut ini surah Alif Lam Mim, kita sebut ini adalah suratul Baqarah. Di surah bahasa Arab disebut musamma, dinamai. Oleh kerana itu sebagai ulama tidak mengiranya. Sebagai ulama mengira sebagai daripada salah satu surah sebab mengkiaskan dengan hadis Rasulullah. Inilah Rasulullah membaca surah Alif Lam Mim As-Sajdah. Lalu Alif Lam Mim salah satu pada nama surah itu. Sebab ada juga surah yang mana Alif Lam Mim Ha Mim yang ada juga sajdah. Begitu. Yakni ada sujud sahwi dalam surah itu. Bahkan ada surah sampai 2 kali sujud sahwi pun ada. Ini semua khilaf ulama-ulama. Hanya kita jangan menolak walaupun satu khilaf. Sebab orang akhir zaman ada yang seolah-olah menjadi i'tiqad bagi dia dan mazhab dia. Dia ada golongan-golongan tu. Haram takwil tafsir Alif Lam Mim ataupun contoh-contoh yang lain. Dia tidak ada maksud. Tak ada maksud. Barang siapa yang memberi maksud, bid'ah. Ada juga yang mengatakan demikian. Lalu Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas telah memberi maksud pada Alif Lam Mim dan juga yang lain-lain, maka bid'ah. Ada yang berpendapat demikian. Lalu mereka mengatakan Rasulullah tidak menakwilkan dan menafsirkannya. Lalu sahabat, itu ilmu sahabat bukan ilmu kita. Dia tidak boleh berkata demikian disebabkan ilmu ni Quran terlalu luas. Kalau dia nak mempunyai pendapat dia, tetapi jangan menolak pendapat yang lain ataupun merendahkan pendapat yang lain. Seseorang boleh berijtihad, tapi dia tidak boleh menjatuhkan ijtihad orang lain. Itu kaedah tu salah. Sehingga apabila telah dibina satu mazhab pendapat, lalu dia pun membinanya, maka jangan menyalahkan pendapat tu. Tapi orang akhir zaman ada yang begitu. Dia sudah tafsir ada, dia sudah hadis ada, dia sudah fatwa ada.
hukum hakam fiqh pun ada, bahkan seluruh pada ilmu Islam ada saja golongan tu yang menolak tu. Seperti mana contoh kata Abdullah bin Abbas, Allah Subhanahu wa taala berfirman alif lam mim, kembali balik awal daripada surah Al-Baqarah ayat pertama tu. Lalu kita nak tahu juga apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Abdullah bin Abbas, bahkan bukan dia saja yang meriwayatkannya, ada juga sahabat yang lain dan kemudian diikuti oleh para tabi'in yang lain dengan cara ijtihad mereka juga. Yakni mereka bukan para sahabat Rasulullah. Mereka mengatakan alif itu adalah Allah Subhanahu wa taala, atau nama dia Allah, kan huruf alif dulu. Kemudian lam namanya Latif, mim namanya Majid. Lalu dibaca alif lam mim, makna Allahu Latifun Majid. Sad ada nama yang lain. Salah satunya As-Samad. Samad juga daripada huruf sad di situ. Mufassil yang memutuskan. Mana alif lam mim sad, sad itu mufassil, itu takwil, dan itu bukan dia maksud ayat, itu takwilan ayat. Sebab alif lam mim ke huruf, boleh dikatakan huruf alif huruf yang permulaan bagi kalimah Arabiah. Tapi apa maksud alif? Lalu sebagai ulama kata alif tetap alif, sebagai ulama kata alif itu ada maksudnya. Sebab kalau di sudut bahasa Arab ada kemasukan huruf-huruf begini, dia mempunyai maksud. Ada juga huruf yang masuk, dia tak ada maksud. Sebab dalam Quran ada 28 huruf hijaiyah. Tetapi apabila dibuang huruf-huruf tambahan, dia hanya ada sekadar dalam 13 macam tu je. 13 atau 14 huruf saja yang tak berulang sebutan. Sebagian ulama-ulama kita mengiranya pada huruf alif lam mim sad atau huruf alif lam mim diambil pada ejaan alif itu. Alif lam fa. Ketika mana kita baca bagi betul, sebab kadang-kadang saya pernah dengar orang baca alif begitu. Dia tidak boleh baca demikian, dia kena alif. Dia tak boleh alif ataupun alif. Dia tidak ada harakat kat situ, dia terus alif. Lam alif, jangan masuk mim lagi. Lam boleh masuk mim, sebab ada pertemuan kat situ kan. Sebab ejaan huruf lam alif mim. Lepas tu mim pula, mim ya mim bertemu mim pula kat situ, maka ada dengung. Jadi jangan kita membaca dengan sukut. Alif lam mim, jangan baca demikian. Alif lam mim, mesti ada dengung kat situ. Sebab kembali pada ejaan asal. Lalu ada ulama-ulama yang lebih memperhalusi, disebabkan bagi mereka nama-nama Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar pada alif itu Allah, lam itu Latif, mim itu Majid, sad itu Samad ataupun mufassil. Tapi sebenarnya kembali pada alif lam mim, bukan alif lam fa. Kat situ satu-satu huruf dah ada nama. Lam alif mim, satu-satu huruf dah ada nama. Mim ya mim, satu-satu huruf dah ada nama. Sad alif dal, satu-satu huruf ada juga nama. Nama apa? Asmaul husna Allah Subhanahu wa taala. Waktu saya belajar dulu, kita jumpa satu kitab Al-Hakim At-Tirmizi. Kitab dia sangat luar biasa, disebabkan daripada namanya Allah, alif lam ha, lepas tu ada alif kecil atas lam yang pertama tu. Alif lam ha, letak atas satu alif kecil jadi 5. Itu yang kita nampak 4 je, tapi alif kecil tu wujud. Kita tak boleh sebut Allah, kita kena sebut Allah. Allahu, jangan sebut Allah. Tak jadi lagi. Sebab alif di situ di sudut tasawuf, huruf menunjukkan kamaliyah, kesempurnaan Allah di sudut tasawuf. Lalu daripada alif lam ha,
dipecahkan satu-satu huruf dengan ejaan sehingga dia dapat menjelaskan 99 nama Allah Subhanahu wa taala. Sampailah nama Allah 99 As-Sabur, dia naik tu berangkai semua 99 pergi ke satu nama Allah. Luar biasa ilmu dia, luar biasa. Dan kitab begitu akhir zaman mana orang nak belajar? Orang nak belajar kitab yang macam nak jadi mufti, padahal dia bukan nak belajar sampai mufti gitu. Akhir zaman ini 3 ilmu saja yang kita perlukan. Aqidatul Islam yang jelas, aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, Asy'ariyah, Al-Maturidiyah, belajar sifat 20 Muhammadiyah, dia sudah aqidah. Yang kedua, syariatul Islamiyah, hukum fiqh yang terlibat dengan amalan duduk bangun, lebih-lebih bab solat. Paling banyak kita kena belajar bab solat, bukan kita cerita belajar qauli fi'li, tak belajar penghayatan khusyuk dalam solat. Sebab Allah berfirman, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, ambil balik kalimahnya khashi'un. Sebab orang mukmin bila solat mesti khasyi', dia khusyuk. Kerana itulah aflaha, dia sangat berjaya. Jadi inilah ta'rif kejayaan. Ta'rif kejayaan, dia berjaya dulu dalam solat, jaya dalam solat kerana kekhusyukan. Jadi belajarlah bab solat sampai khusyuk. 2. Yang 3, tasawuf, bab berkaitan untuk hati dia. Dia kena belajar juga. 3 ni saja. Yang lain-lain bukan ilmu kita. Bahkan kita nak tahu kat mananya ada Dajjal sekarang ni, itu bukan ilmu kita, tak perlu. Kat mana lokasi Ya'juj wal Ma'juj pun tidak perlu. Kat mana bahtera Nabi Nuh kita buat daurah pun tak perlu. Kerana ilmu itu bukan ilmu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kat mana agak Dajjal, Dajjal dah jumpa dah. Itu Dajjal walaupun dah jumpa, bukan ilmu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ilmu aqidatul Islam, ilmu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, kerana itu adalah ilmu ma'rifatullah. Kalau akidah kita tak betul, maka solat tidak sah, puasa tidak sah, semua amal ibadah gugur. Fahabitat a'maluhum, gugur semua amalan-amalan dia. Lalu akhirnya ulama-ulama kita mengambil kesimpulan, bagi orang awam tidak wajib untuk mengetahui takwilannya, penafsirannya, maksud-maksudnya sampai kehalusan makna. Walaupun begitu, barang siapa yang pernah mendengarnya, maka jangan menolaknya. Walaupun ada seseorang mengatakan itu semuanya bid'ah, jadi kita jangan menolak itu semua. Kerana itu ada ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'ti, Al-Wahhab, dia berilah kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam tafsiran tasawuf jauh lebih halus. Sebab Quran ini ada tafsiran secara ma'thur, lepas tu bil ra'i, kemudian bil isyari. Ada kalanya kita memerlukannya, kerana itu adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang membaca Quran alif lam mim, diam dia, baru dia pun melanjutkan dzalikal kitabu la raiba fihi, kemudian sampai surah Sad, diam dia. Lalu kita bertanya, mengapa kamu diam, tidak meneruskan bacaan? Bukan tidak meneruskan bacaan, tapi maksudnya diamnya agak ada satu waktu. Kerana dia kata, aku bermunajat dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Dalam tasawuf, apabila seseorang seperti mana contoh membaca alif lam mim, ya Allah, ya Latif, ya Majid. Dalam tafsir lagi disebutkan alif lam mim itu Allah, Jibril, Muhammad. Maknanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Jibril, Jibril menurunkan wahyu itu kepada Nabi Muhammad. Itulah proses penurunan wahyu alif lam mim. Bahkan kata ulama, alif lam mim itu juga ada i'rabnya, mubtada', permulaan kalimah. Maksudnya di sini nak dijelaskan alif lam mim, lalu dia menjadi ayat kitabun. Jadi nak bagi tahu alif lam mim termasuk isi kandungan Quran, kitab Al-Quran. Jadi tidak boleh menafikan bagi orang mendengar, sebab musyrikin Arab dulu apabila Rasulullah membaca huruf-huruf hijaiyah di hadapan mereka,
Mereka beranggapan itu bukan Quran. Nabi Muhammad mereka-reka sehingga kami tidak mengetahui apa yang direkanya. Begitu. Sebagian lagi kata ulama, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini seperti mana penafsiran dalam surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Selesai turun, Rasulullah pergi baca mula-mula kepada orang Yahudi. Disebabkan dalam kitab Taurat tidak ada surah yang dimulai dengan huruf hijaiyah dalam bahasa mereka, sekalipun Kiptiyah ke Suryani ke ataupun Ibrani, tidak ada. Tetapi hendaklah kita ketahui sebahagian daripada surah Al-An'am yang telah kita tafsir, begitu juga surah Al-A'raf ada dalam kitab Taurat. Ada kisahnya. Dan kisahnya tidak jauh beza. Seperti mana yang telah saya sebutkan, bermulanya surah Al-An'am dengan Alhamdulillah. Kemudian dia cerita Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit, bumi, nur, zulumat, cahaya, kegelapan. Rupanya dalam kitab Taurat pun ada. Itu surah yang pertama dalam Taurat. Sehingga Rasulullah pernah bersabda, surah Al-An'am surah yang pertama dalam Taurat. Betul. Kemudian kita baca lagi dalam Taurat cerita yang disebut oleh Allah dalam surah Al-A'raf, selagi mana tidak ada kaitan Nabi Muhammad, perkhususan ayat buat dia, ada juga di dalam Taurat. Disebabkan dalam Taurat juga ada kisahnya Nabi Adam dengan Hawa. Iblis, seperti mana nanti kita akan sampai juga. Kisahnya ada dan hampir sama. Kisah, tapi bukan ayat. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litundhira bihi wa dhikra lil mu'minin. Kitabun, sebuah kitab, unzila ilaika, yang telah diturunkan kepadamu ya Muhammad. Ini menunjukkan bahawasanya wahyu itu dengan cara penurunan, turunnya wahyu. Maksud menunjukkan Allah Subhanahu wa taala bukan menurunkan wahyu, maksudnya bergerak ya Allah. Kerana Allah Subhanahu wa taala nak bergerak ke mana? Dia wujud bukan ada di atas langit lalu nak bergerak pergi ke bumi. Lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan Quran. Sehingga Quran itu tertulis di Lauhil Mahfuz. Sebab kalam Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah kita pelajari, sifat wajib bagi Allah kalam, berbicara. Kalam nafsi, kalam lafzi. Nafsi atau zat Allah Subhanahu wa taala, jadi kita tidak boleh kaifiatkan. Kerana kalam Allah pada nafsi, pada zat Allah Subhanahu wa taala, tanpa huruf, tanpa perkataan, tanpa bahasa, tanpa suara, itu kalam zat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Quran kalam lafzi, kalam yang dilafazkan. Tapi tetap juga Allah Subhanahu wa taala tidak pernah melafazkan kalam, kerana lafaz itu adalah sifat baru, sifat makhluk, hudus, sifat yang baru. Lalu Allah mukhallafatul lil hawadis, bersalahan Allah Subhanahu wa taala daripada segala yang baru. Huruf itu baru, kalimah itu baru, suara itu baru. Lalu Allah Subhanahu wa taala tidak terlibat dengan makhluk yang dicipta. Telah kita bincangkan, Allah Subhanahu wa taala qadim, azali. Lalu apabila Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang sebuah kitab yang diturunkan, ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memuliakannya. Di sudut logik akal manusia, kalau sekiranya Quran ini adalah hasil daripada kajian ataupun penulisan yang dulu-dulu lalu diringkaskan, lalu disebut sebagai nama satu kitab, maka kita tidak akan mengikutnya. Disebabkan tidak ada seorang Nabi, seorang Rasul pun yang mana dia mendapat wahyu dengan cara seperti mana kita belajar sesuatu melalui kitab itu, kitab ini. Tidak ada. Tidak ada. Semua melalui wahyu yang diturunkan. Maksudnya
walaupun dengan beberapa cara, tetapi cara itu bukan seperti mana yang dapat kita gambarkan. Kita tidak boleh gambarkan. Seperti mana bila turunnya surah ini kepada baginda Rasulullah, Nabi sedang duduk di Mekah, berkumpul para sahabat Rasulullah. Nabi diam tertunduk lama sebab surah ni panjang. Lepas tu Rasulullah angkat kepala. Lepas tu Rasulullah membaca Alif Lam Mim Sad. Dan Nabi tidak perintah siapa-siapa menulisnya, disebabkan perintah menulisnya Quran itu di Madinah. Di Mekah hafalan saja, banyak menghafal. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun baca. Lalu kita perhatikan, itulah kitabun unzila ilaika, dia turun. Bila dia turun dinamai wahyi kat sini secara khusus. Mengapa agaknya Jibril alaihi wasallam dia bersama Rasulullah bacakan Quran, bacakan surah ini, para sahabat bersama Rasulullah, tidak ada seorang pun mendengarnya. Itulah maksudnya salah satu keajaiban luar biasanya Quran yang turun pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasulullah saja yang mendengarnya, tidak didengar oleh sahabat yang lain. Maksudnya kitabun unzila ilaika, berkhususan daripada Allah kepada Nabi Muhammad saja. Orang lain tidak terlibat. Sebab orang itu bukan Nabi dan juga Rasul. Ini menunjukkan dia adalah Nabi, dia adalah Rasul yang mempunyai mukjizat. Lalu oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala ilaika kan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaja. Oleh kerana itu jangan sampai seseorang itu mengkaitkan Quran telah turun pada dia. Tidak. Dia hanya sekadar mendengar, bahkan dia mempelajari, membaca, lalu dia mungkinlah menghafalnya, tapi bukan diturunkan kepadanya. Bila Quran telah diturunkan kepada baginda Rasulullah, lebih-lebih lagi pada keadaan suasana Mekah, ujian sangat-sangat besar, sangat besar, sehingga pada ketika itu kita tidak boleh solat berjamaah, melainkan 2 waktu solat. Setelah Allah fardukan solat 5 kali, kita dapat berjemaah 2 waktu je, subuh dan juga isyak. Mengapa agaknya waktu yang cerah, 3 waktu lagi orang-orang musyrikin boleh melihat Rasulullah dengan para sahabat. Sebab bila mereka lihat, mereka akan baling batu, mereka akan halau Rasulullah dan para sahabat. Lalu subuh mereka tidur, isyak dah kosong dah di sekeliling Kaabah, kawasan Kaabah tu kosong. Solatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Kemudian Sayyidina Umar kata, ya Rasul, kita jangan takut Zuhur nanti kita solat di depan Kaabah, biar aku jaga ya Rasul. Lalu satu hari Rasulullah pun pergi solat bersama para sahabat. Dan waktu tu kita solat di Mekah, Zuhur, Asar, baca kuat, kita angkat suara. Rasulullah SAW baca bukan secara sir, angkat suara. Didengar oleh orang musyrikin. Muhammad mengajak manusia menyembah Allah, sedangkan dia juga mengajak manusia menyembahnya Ar-Rahman. Wa Mar-Rahman, siapa Ar-Rahman tu pula? Tuhan yang mana? Lalu mereka menghina yang apa yang dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah tu perintah Jibril, ya Jibril bagi tahu Muhammad, sirkan bacaan. Akhirnya Zuhur dan Asar kita sampai Rasulullah hijrah baca perlahan. Walaupun dah tak ada musyrikin, walaupun kita masuk masjid, mana ada orang kafir nak dengar Quran, bacaan imam, tapi oleh kerana Rasulullah telah mensyariatkan bacaan perlahan. Lalu kalau orang tu solat Zuhur angkat suara, sah, cuma makruh. Tidak ada ulama mengatakan batal solat kalau solat Zuhur, solat Asar kita angkat suara. Cuma makruh kata ulama. Sebab apa? Rasulullah tidak mengamalkannya. Kalau Rasulullah mengamalkannya, Rasulullah hanya sekadar nak mengajar para sahabat membaca. Lepas tu Nabi tak buat, mengajar aja. Fala yakun fi sadrika harajun minhu,
maka janganlah disebabkan Quran telah turun padamu ya Muhammad, dia masuk dalam hatimu harajun minhu, sehingga kau rasa susah kerananya. Harajun mempunyai beberapa maksud. Minhu, hu kembali balik pada Quran yang turun pada Rasulullah. Min daripada hu, kata ulama adalah Quran. Sebagian lagi kata ulama adalah yang turun daripada Allah, daripadanya Allah. Keduanya maksud yang sama sebenarnya, sebab Quran itu kalam Allah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma apa maksud tafsiran ni? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berdakwah di Mekah, dakwah Nabi ditentang sekeras-kerasnya, lalu menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jiwanya, hatinya seolah-olah harujun ini macam mengalami kesempitan dalam dada dia. Dan kata ulama ini adalah majaz, sebuah kiasan. Sebab kita kena tahu Rasulullah dia tidak sama perasaan seperti mana kita, walaupun kita pun ada perasaan. Rasulullah mempunyai perasaan yang sangat halus. Seperti mana Rasulullah mengatakan, ana basyarun mislukum, aku manusia macam kamu, aku juga manusia seperti mana kamu. Cuma kata ulama secara zahir ya, tetapi yang duduk dalam tak sama. Sakit Nabi tak sama, kekuatan Nabi tidak sama. Lalu kalau dia menderita sesuatu pun tak sama dengan kita. Dia sangat dalam, dia tak sama. Seperti mana contoh, satu malam Rasulullah tak tidur. Nabi memanglah biasa lepas isyak Nabi tidur, malam tu tak boleh tidur. Tak boleh tidur, tak boleh tidur. Lepas tu Rasulullah pun bangun. Aisyah tanya, ya Rasul, aku melihat seolah-olah macam kau tidak tidur, macam resah gelisah. Ya benar ya Aisyah. Mengapa ya Rasul? Tadi aku diberi sebiji kurma, lalu aku memakannya. Aku khawatir itu kurma zakat, sebab Rasulullah tak boleh makan kurma zakat, sebiji je. Pernah satu hari orang membahagi-hagikan kurma, lalu datang Hasan dan Husin pun nak ambil kurma. Nabi pun halang, sebab khawatir itu kurma zakat. Sebab ahli bait Rasulullah tak boleh ambil pada makanan daripada yang dizakati, yang dizakatkan, atau keturunan Rasulullah pada ketika itu. Jadi resah gelisah Rasulullah SAW kerana kurma sebiji itu saja. Itulah masuk perasaan itu. Itulah masuk perasaan Rasulullah. Seperti mana Rasulullah SAW dia mempunyai kekuatan macam 40 orang laki-laki. Lalu bila Rasulullah nak wafat, Nabi Allah Subhanahu Wa Taala uji Nabi. Dia rasa sakit. Sakit dia tak sama kita. Sakit kita mungkin tertidur je. Sakit sangat maka ubat tidur dia. Tapi Rasulullah SAW sakit Nabi sampai pingsan dia. Dalam satu subuh Rasulullah SAW bangun. Nabi bertanya, hadaratis salat, adakah salat yang subuh dah masuk? Sahabat Rasulullah kata, dah masuk ya Rasul. Surah Bilal azan. Ini saat terakhir sebelum Rasulullah wafat, hari terakhir itu, waktu subuh. Waktu Rasulullah dah selesai, Nabi jatuh pingsan. Lepas tu Nabi tu terjaga Rasulullah, perintah Abu Bakar As-Siddiq jadi imam. Lepas tu Nabi SAW pingsan lagi. 3 kali hari itu Rasulullah SAW pingsan. Habis pingsan, Nabi minta dipapah. Nabi nak keluar pergi tengok ni sahabat Rasulullah di masjid Nabi. Abu Bakar jadi imam. Cuma Rasulullah buka ada tirai itu. Lalu para sahabat melihat wajah Rasulullah terlalu putih, bercahaya, hampir-hampir nak membatalkan solat, nak pergi ke Rasul. Ingat Rasulullah dah sembuh dah, padahal itu hari yang terakhir Rasulullah. Lepas tu Rasulullah senyum. Lepas tu Rasulullah masuk ke rumahnya. Lepas tu kata Aisyah, dalam waktu duha sebelum menjelang tengah hari Rasulullah wafat. Itu hari terakhir Rasulullah. Cuma mengapa dikatakan pingsan Nabi, terjaga pingsan balik? Sebab bila Rasulullah mempunyai kekuatan 40 laki-laki, bila dia sakit, dia akan menanggung macam 40 orang punya sakit.
Itu juga kita tak boleh samakan. Lalu bila Rasulullah diuji oleh Allah, jadi ujian Rasulullah tidak sama dengan kita. Jadi oleh kerana itulah ujian para Nabi Rasul bukan kecil punya ujian. Sebab kita melihat buat itu, buat ni, ada duit pergi dakwah, tak ada duit duduk diam-diam. Contoh hari ni, tak ada dana kita duduk diam-diam, ada dana baru kita bergerak dakwah hari ni. Rasulullah tidak begitu. Lalu Rasulullah SAW bangun pergi dakwah, walaupun orang kata dia gila ke, dia itu ahli sihir ke, dia dipukul ke, dihina ke, Rasulullah Allah yang perintah. Lalu ketika itulah Rasulullah rasa sangat berat sebab Allah suruh, walaupun keadaan masyarakat jahat gitu, sangat kejahat, tapi Allah perintah. Lalu ya Muhammad, jangan takut, pergi, hatimu lapang. Lalu Allah Subhanahu wa taala turun ayat alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, waktu tu lapanglah hati Rasulullah. Satu persatu surah ayat turun sehingga melapangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah nanti kita sambung lagi penafsiran ayat yang kedua. Insya-Allah nanti lepas Isyak kita ada tahlil arwah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta